Sementara itu, penduduk di Kampung Cucuh Puteri, Kuala Krai, Kelantan tidak lama lagi akan menikmati bekalan air yang tidak terganggu untuk memenuhi keperluan harian mereka apabila projek tadah air bermula. Ia akan mewujudkan kawasan tadahan baru untuk mengumpul air bukit serta menyambungkan air ke 350 buah kampung penduduk. Usaha untuk menyediakan air untuk Kampung Cucuh Puteri adalah sebahagian daripada komitmen tanggungjawab korporat CSR Etika Takaful Berhad terhadap kehidupan yang sihat di bawah peraturan Etika Cares. Kita akan pergi ke kawasan-kawasan yang kita rasakan memerlukan bantuan pada segi bekalan air yang tidak mencukupi. Jadi kita cuba bantu pada segi bekalan air di kampung ini untuk memasang pipe dan juga tanda air lah. Majlis letak kerja projek bekalan air bersih untuk komuniti ini adalah sebagai simbolik permulaan projek bekalan air bersih ini. Projek melibatkan penyertaan 1,500 penduduk kampung secara bergotong royong melaksanakan program. Pembinaan pipe daripada kawasan tadahan air ke rumah-rumah penduduk bermula hari ini dengan bantuan sukarelawan Etika dari seluruh negara, Islamic Aid Malaysia serta penduduk kampung. Saya mewakili penduduk kampung ini amat berbangga dan saya rasa lebih-lebih lagi bertuahlah kerana dapat pertolongan daripada badai-badai yang tertentu ini untuk menolong kami orang kampung.